Adakah anda mempunyai masalah ruang peti sejuk yang tak cukup luas? Atau anda pening kepala tak tahu nak letak mana barang-barang anda? Ataupun peti sejuk anda tak cukup sejuk membuatkan barangan anda tak sekar? Tada! Okey, inilah dia solusinya kami nak bawakan kepada anda, memperkenalkan Hisense 240 liter sesuai untuk seisi keluarga. Okey, kalau kita tengok di bahagian dalam, ruang penyimpanannya cukup luas sehingga kan anda boleh menyimpan barangan anda selama 2 minggu lamanya. Banyak kan? Jom sama-sama kita kira. 3, 2, 1. Tada! Di bahagian atasnya, just aku nak tunjukkan kepada anda betapa tersusunnya, cantik, mudah untuk anda cari barangan-barangan anda. Okey, so secara ringkasnya, aku nak kongsikan kepada anda hari ini berbaloi yang anda dapatkan Hisense 240 liter peti sejuk ini kerana mempunyai ruangan yang sangat luas, membuatkan anda boleh susun barang-barang anda dengan lebih teratur, nampak cantik, nampak kemas. Bukan itu sahaja, dengan peti sejuk Hisense 240 liter ini datangkan dengan teknologi pendinginan udara yang kuat, membuatkan buah-buahan, sayur-sayuran, ayam, ikan daging anda akan kekal segar di dalam peti sejuk ini. Okey, dan aku nak kongsikan juga dengan rekaannya yang kompak, tak terlalu besar, tak kecil, just nice untuk anda letakkan di mana sahaja ruang di rumah anda. Bagi anda yang duduk dekat apartmen, kondominium yang perlukan satu peti ais yang kompak, inilah dia kami sarankan kepada anda untuk anda dapatkan sekarang dengan harga yang sangat mampu milik, dengan keluasan yang sangat besar. Tak ada lagi pening-pening kepala, tiada lagi masalah peti sejuk tidak teratur. Okey, inilah dia peti sejuk Akmal. Akmal dah tak sabar dan nak bawa balik Hisense 240 liter ini. Akmal nak kongsikan kepada anda, Hisense merupakan pengeluar barang-barangan elektrik yang dah lama berada dalam pasaran. Nak tahu berapa tahun? 51 tahun. Okey, dan bukan itu sahaja, Hisense juga merupakan rakan rasmi utama UEFA Euro. Okey, so cepat rebut peluang ini sekarang, dapatkan peti sejuk Hisense 240 liter dengan harga yang sangat berbaloi dan mampu milik sekarang.